Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera yang saya hormati barisan panel penilai dan juga para penonton sekalian. Nama saya Cikgu Muhammad Rizwan bin Mat Nasir dari Sekolah Menengah Kebangsaan Ismail Petra Kota Baru. Saya mewakili Jabatan Pendidikan Negeri Kelantan. Saya juga merupakan seorang guru yang mengajar subjek pengajian am. Jadi pada hari ini saya akan membentangkan kajian tindakan saya yang bertajuk Permainan Flipkart membantu meningkatkan penguasaan topik tatbir urus negara melalui pendekatan belajar sambil bermain. Rakan-rakan guru yang saya hormati, untuk pengetahuan semua, dalam subjek pengajian am semester 1, pelajar didedahkan dengan topik-topik pembelajaran seperti Malaysia kekal berdaulat, perlembagaan kerajaan Malaysia, struktur pemerintahan, demokrasi dan pilihan raya dan juga topik tatbir urus negara. Antara topik pembelajaran yang disebutkan tadi, saya mendapati bab takbir urus negara lah yang mempunyai paling banyak subtopik untuk dipelajari. Dengan kaedah pengajaran secara konvensional, seperti chalk and talk yang diamalkan oleh saya sebelum ini, objektif pembelajaran PDP yang lalu dilihat tidak dapat dicapai secara optimum. Pemerhatian awal saya melalui penyoalan secara lisan dan semakan lembaran latihan, pelajar dilihat tidak dapat menguasai topik ini dengan baik. Soalan-soalan tentang topik tabik urus negara yang diberikan kebanyakannya tidak dijawab. Walaupun ada beberapa orang pelajar yang cuba menjawab, jawapan-jawapan yang diberikan kebanyakannya salah. Dengan subtopik yang terlalu banyak menjadikan pelajar sukar untuk mengingati fakta yang dibaca. Melalui pemerhatian awal ini, saya menyedari bahawa saya perlu memperbaiki dan membuat penambahbaikan kepada kaedah pengajaran saya yang lama. Menurut Goh 1998 dan juga Army Johan 2012, kaedah pengajaran secara chalk and talk dilihat mempunyai banyak kelemahan kerana tidak dapat menarik minat pelajar untuk kekal fokus, menjadikan pelajar bersikap pasif dan mewujudkan jurang komunikasi antara guru dengan pelajar. Oleh hal yang demikian, saya telah mengambil langkah untuk mengubah suai pendekatan lama yang digunakan dalam kaedah pengajaran saya. Melalui pendekatan yang baru ini, saya memfokuskan kepada pendekatan belajar sambil bermain untuk membantu pelajar tingkatan 6 semester 1 menguasai topik tabik urus negara bagi subjek pengajian am dengan menggunakan permainan flip card Permainan Flip Card merupakan sejenis permainan pendidikan yang direka bentuk sebagai inovasi dalam pengajaran dan pembelajaran subjek pengajian am untuk mewujudkan iklim pembelajaran yang lebih menyeronokkan dan menarik minat pelajar untuk kekal fokus di dalam kelas dan akhirnya dapat membantu pelajar meningkatkan penguasaan dalam subjek pengajian am. Rakan-rakan guru yang saya hormati sekalian, seterusnya kita akan melihat objektif kajian tindakan yang dijalankan ini. Objektif umum kajian ini adalah untuk menambah baik amalan pengajaran guru di dalam bilik darjah selain membantu meningkatkan nilai grade mata pelajaran dan membantu meningkatkan peratusan kelulusan prinsipal bagi subjek pengajian am di peringkat sekolah. Manakala bagi objektif khusus kajian ini pula adalah untuk yang pertama meningkatkan penguasaan pelajar dalam topik-topik urus negara melalui kaedah pembelajaran berasaskan permainan menggunakan permainan flip card. Yang kedua, mewujudkan iklim pembelajaran yang lebih santai dan menyeronokkan dan yang ketiga, membantu dan memudahkan guru menyediakan bahan bantu mengajar. Sekarang kita akan beralih kepada kumpulan sasaran bagi kajian ini. Kajian ini melibatkan 11 sampel yang terdiri daripada pelajar tingkatan 6 bawah Al-Biruni semester 1 di Sekolah Menengah Kebangsaan Ismail Petra Kota Baru. Kelantan yang terdiri daripada 4 orang pelajar lelaki dan 7 orang pelajar perempuan. Seterusnya kita akan beralih kepada pelaksanaan kajian. Saya akan mulakan dengan tinjauan awal masalah Berdasarkan pemerhatian yang telah dijalankan semasa sesi PDP topik tabik urus negara, saya telah mendapati kaedah konvensional yang digunakan tidak mampu untuk mengekalkan fokus pelajar di dalam kelas. Selain itu, iklim pembelajaran di dalam kelas dilihat membosankan. Penglibatan antara pelajar juga dilihat terbatas dan membuatkan pelajar bersikap pasif. Pelajar juga tidak bertanya apabila saya membuka peluang untuk mengemukakan soalan dan guru beranggapan bahawa semua pelajar memahami topik yang saya ajar. Masalah ini dapat dilihat melalui perhatian yang saya lakukan dengan menggunakan senarai semak ini. Saya juga mendapati masa yang agak lama diperlukan untuk menghabiskan topik tabik urus negara jika menggunakan keedah penyampaian secara kuliah semata-mata. Selain itu, perlibatan pelajar di dalam kelas sewaktu sesi PDP juga tidak berlaku secara holistik. Saya mendapati pelajar menghadapi kesukaran untuk mengingati fakta yang terlalu banyak. Masalah ini telah dikenal pasti melalui ujian pra. Tuan-tuan boleh melihat dalam jadual yang saya tunjukkan ini. Semua pelajar mendapat markah kosong dalam ujian pra yang telah saya jalankan ke atas mereka, berdasarkan tinjauan awal dan data yang diperolehi, saya telah mengambil tindakan intervensi dengan mereka bentuk dan memperkenalkan proses pembelajaran berasaskan permainan ataupun game-based learning yang diberi nama Flipkart. Tujuan saya memperkenalkan kaedah belajar sambil bermain ini adalah untuk mewujudkan iklim pembelajaran yang lebih menyeronokkan dan memaksimumkan keberkesanan dalam proses PDP. Menurut Tan 2018, pembelajaran berasaskan permainan dalam konteks pendidikan merupakan sejenis aktiviti pembelajaran berpusatkan murid yang membolehkan pelajar memaksimumkan proses menguasai ilmu, membina kemahiran dan memupuk sikap positif menerusi permainan yang dibina khusus untuk tujuan pembelajaran permainan flip card permainan flip card topik tabik urus negara pengajian am semester 1 dapat dibahagikan kepada tiga komponen utama iaitu kotak simpanan yang kedua papan permainan dan yang ketiga kad imbas reka bentuk kotak simpanan memaparkan tulisan permainan flip card topik tabik urus negara pengajian am semester 1 dan juga logo jata negara bagi rekaan bentuk papan permainan pula, kandungannya terdiri daripada 30 nama dan gelaran bagi struktur kerajaan persekutuan, agensi pelaksana, unit, majlis dan suruhan jaya yang disusun secara rawak. Selain papan permainan, permainan flip card ini disertakan dengan 30 keping kad imbas bercetak. Kad imbas bercetak dicetak dengan paparan hadapan dan belakang. Pada pandangan hadapan kad dicetak dengan fungsi peranan atau bidang tugas struktur kerajaan persekutuan agensi pelaksana unit majlis dan suruhan jaya manakala pada bahagian belakang pula dicetak dengan jawapan iaitu nama-nama yang terlibat sekarang saya akan menerangkan kepada tuan-tuan cara-cara untuk menggunakan permainan flip card di dalam bilik darjah bagi sesi PDP topik tatib urus negara Sebelum memulakan PDP, menggunakan permainan flip card, saya memberi taklimat ringkas kaedah penggunaan dan syarat-syarat pelaksanaan permainan serta membuat pembahagian kumpulan pelajar. Permainan ini memerlukan empat sehingga lima orang pemain dan seorang pengadil yang dilantik dalam kalangan pelajar itu sendiri. Pengadil bertindak mengawal peraturan permainan daripada awal sehingga tamat permainan dan bertanggungjawab mencatat markah untuk setiap pemain. Papan permainan kad imbas perlu dikeluarkan daripada kotak simpanan. Pengadil membuka papan permainan dan membentangkannya di hadapan semua pelajar. Kad imbas dikacukkan dan dibahagikan sama rata kepada semua pemain dengan muka belakangnya iaitu nama-nama agensi disembunyikan daripada pandangan semua pemain. Apabila mendapat kad tersebut, semua pemain tidak dibenarkan menterbalikkan kad tersebut. Pemain hanya dibenarkan melihat pandangan hadapan kad sahaja iaitu fungsi ataupun peranan dan tugas agensi-agensi yang terlibat. Selesai sahaja kad dibahagikan oleh pengadil, permainan dimulakan dengan mengikut giliran yang dipersetujui oleh para pemain. Pemain yang mendapat giliran pertama perlu membaca kandungan hadapan kad. Digalakkan ya, menyalin kandungan kad untuk hasil yang lebih berkesan dan meneka nama-nama agensi yang terlibat dengan meletakkannya di atas papan permainan di dalam kotak yang betul. Pengadil akan menterbalikkan kad tersebut untuk melihat sama ada jawapannya betul ataupun salah. Jika betul, permainan pemain akan mendapat satu markah dan jika salah, kad tersebut akan ditahan oleh pengadil sebagai hukuman ataupun denda. Proses yang sama diteruskan dengan pemain kedua, ketiga, keempat sehingga permainan tamat. Pemain yang mengumpulkan markah tertinggi dianggap sebagai pemenang. Jadi sekarang saya akan tunjukkan kepada tuan-tuan beberapa keping gambar dan juga video yang memaparkan suasana di dalam bilik darjah ketika sesi PDP dijalankan menggunakan permainan flick card. Tuan-tuan boleh melihat di paparan skrin ini. Senarai dalam jadual 9. Senarai perundangan, kurungan senarai persekutuan. Anda sendiri dapat lihat ya bagaimana seronoknya pelajar bermain, belajar sambil bermain menggunakan permainan flip card di dalam bilik darjah. Seterusnya, kita akan melihat apakah dapatan kajian yang diperolehi hasil daripada pelaksanaan kajian tindakan ini ke atas pelajar-pelajar saya. Yang pertama, kita akan lihat hasil dapatan kajian melalui permahatian. Semasa pertama kali saya memperkenalkan permainan flip card kepada pelajar, saya dapat melihat keterujaan pada riak wajah setiap pelajar. Selesai sahaja diberi taklimat keadaan penggunaan dan cara bermain permainan ini, pelajar dilihat tidak sabar untuk memulakan proses pembelajaran menggunakan pendekatan baru ini. Sewaktu proses pembelajaran berlangsung, guru memerhatikan pelajar sangat seronok. Sesi pembelajaran menggunakan permainan flip card menjadikan iklim dalam bilik darjah lebih ceria dan santai. Yang kedua, kita akan melihat hasil dapatan kajian melalui ujian pra dan pasca. Merujuk kepada jadual perbandingan bagi keputusan ujian pra dan ujian pasca yang telah dilaksanakan kepada pelajar, terdapat perbezaan markah antara kedua-dua keputusan ujian tersebut. Keputusan ujian pra menunjukkan semua pelajar mendapat markah kosong sebelum kaedah pembelajaran menggunakan inovasi flip card diperkenalkan kepada mereka. Sebelum memperkenalkan permainan flip card ini kepada para pelajar, saya telah mengajar topik tajuk urus negara beberapa kali menggunakan pendekatan secara kuliah. Berbeza dengan keputusan ujian pasca, prestasi keputusan ujian pelajar menunjukkan peningkatan. Jika dirujuk pada jadual ini, Markah terdapat beberapa orang pelajar yang menunjukkan prestasi markah yang cemerlang, iaitu daripada kosong markah kepada 6, 8 dan juga 14 markah. Walaupun terdapat beberapa orang pelajar yang memperolehi sedikit saja peningkatan markahnya, iaitu daripada kosong kepada 2 dan juga 3 markah sahaja, tetapi bagi saya sudah memadai dan mengembirakan saya sebagai seorang guru. Seterusnya kita akan melihat pula hasil dapatan kajian melalui temu bual. Bagi analisis dapatan melalui temu bual pula, saya telah menemubual tiga orang pelajar. Secara keseluruhannya, ketiga-tiga pelajar yang ditemubual bersetuju bahawa inovasi flip card topik tabik urus negara ini membantu mereka untuk menghafal dan mengingat fakta dengan lebih mudah dan berkesan. Di samping itu, mereka juga berasa bersero, berasa seronok dengan da kerana dapat belajar dengan rakan-rakan sekelas sambil bermain. Kaedah pembelajaran seperti ini dikatakan lebih santai dan dapat mengurangkan tekanan semasa belajar. Rakan-rakan guru yang saya hormati sekalian, pembentangan saya hampir tiba ke penghujungnya. Sekarang kita akan melihat refleksi akhir bagi kajian tindakan yang telah saya laksanakan ini sebelum saya menamatkan pembentangan ini. Berdasarkan dapatan kajian yang telah dilaksanakan, inovasi permainan flip card topik tabik urus negara ini ternyata dapat membantu pelajar saya meningkatkan pengetahuan dan penguasaan topik tabik urus dan penguasaan topik ini dengan lebih mudah dan berkesan. Selain itu, pendekatan pembelajaran yang berpusatkan pelajar seperti yang telah dilaksanakan ini, yang telah dilaksanakan ini dilihat dapat mengasah bakat kepimpinan dan toleransi dalam kalangan pelajar. Kaedah pembelajaran seperti ini juga dapat membina kognitif secara kendiri iaitu kemahiran berfikir aras tinggi dengan cara meneroka dan seterusnya membentuk aspirasi pelajar. Aspirasi pelajar yang dimaksudkan ialah hasil kemenjadian yang dibentuk melalui proses pembelajaran supaya setiap pelajar pada akhirnya memiliki ilmu dan kemahiran secara serentak iaitu berpengetahuan, berkemahiran, dalam berfikir, berkemahiran dalam memimpin, mempunyai etika dan kerohanian dan juga beridentiti nasional. Kesimpulannya, kesimpulannya saya dapat merumuskan bahawa dapatan yang diperolehi telah menjawab kesemua objektif kajian yang telah dikemukakan sebelum ini. Selain dapat membantu pelajar meningkatkan pengetahuan dan penguasaan dalam topik tatbir urus negara melalui proses pembelajaran yang lebih menyeronokkan inovasi ini juga telah membantu memudahkan urusan saya dalam aspek penyediaan bahan bantu mengajar selain itu penggunaan inovasi ini juga dapat membantu saya menguruskan masa dengan lebih efisien akhir sekali bagi cadangan kajian yang akan datang saya bercadang untuk meneruskan inovasi berbentuk permainan pembelajaran seperti permainan ini bagi topik-topik dalam semester 2 dan juga semester 3 saya berharap dengan penghasilan inovasi pembelajaran secara berterusan seperti ini dapat membantu pelajar untuk meningkatkan prestasi bagi subjek pengajian am dengan lebih berkesan dan seterusnya membantu melestarikan kecemerlangan pendidikan di negara ini. Sekian daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.